Sebentar tadi, kita telah dikejutkan dengan satu berita kecewa yang telah diluahkan oleh ayah kepada Jami Qureshi yang telah ditujukan kepada FEM. Menerusi satu hantaran yang telah dikongsikan oleh Harian Metro, posting tersebut telah menyatakan kepada umum bahawa Jami tidak ingin melepaskan pasport British ketika ini kerana Jami ingin meneruskan kariernya di England. Namun perkongsian itu telah memberikan respon balas terperinci dari ayahnya. Menurut ayahnya, saya telah membuat temu buah rakaman langsung yang telah diberikan kepada Harian Metro. Kami menerangkan kepada mereka bahawa lawatan ke pejabat FEM sebenarnya agak mengecewakan. Presiden tidak menghormati kami dan enggan berjumpa dengan kami. Mereka enggan memperkenalkan kami kepada ketua jurulatih baru Harimau Malaya, iaitu Kim Pangun. Kami berasa kasihan kepada peminat kerana anda semua terpaksa menanggung pengurusan yang sangat lemah seperti ini. Sebenarnya, mereka tidak mahu Jami Qureshi bermain untuk Malaysia dan menjelaskan bahawa mereka mempunyai agenda tersendiri. Saya berharap Harian Metro akan mengeluarkan temu bual video tersebut kepada orang ramai tidak lama lagi. Saya bercakap sebegini kerana mereka tidak memasukkan apa-apa tentang isi yang penting dalam artikel ini. Jadi, bagaimanakah anda menilai pelaporan mereka? Itulah luahan kecewa yang telah dikongsikan oleh ayah kepada Jami Qureshi melalui posting di dalam akaun Instagram rasminya sebentar tadi. Sebelum ini, Jami Qureshi dilihat seakan tidak sabar untuk mewakili Malaysia dan beliau sangat tertarik dengan skuad Harimau Malaya. Pada masa itu, bekas pemain kelab Brighton dan Hove Albion, iaitu Jami Qureshi, beliau telah menzahirkan minatnya untuk mewakili Malaysia. Apa yang lebih menghairankan, sejurus kejayaan Malaysia untuk melayakkan diri ke Piala Asia tempoh hari, beliau dikatakan sudah pun bertemu dengan Persatuan Bola Sepak Malaysia, FEM. Jami menjelaskan, beliau telah menghadiri dan menyaksikan dua perlawanan Harimau Malaya di Stadium Nasional Bukit Jalil pada seketika itu. Menurut Jami, antara punca utama mengapa beliau ingin mewakili Malaysia adalah disebabkan beliau tertarik dengan corak permainan yang ditampilkan skuad kebangsaan di bawah kendalian pengendali dari Korea Selatan, Kim Pangun. Mungkin disebabkan ini, dia merasakan agak kecewa apabila lawatan yang telah dibuat tidak ditemukan dengan Kim Pangun secara terus. Apa yang lebih menarik, Jami Qureshi juga berkata bahawa aura yang telah dibawa oleh Kim Pangun telah membuatkan dirinya lebih bersemangat untuk bermain bersama skuad kebangsaan. Jadi, untuk meneruskan alunan penceritaan ini, marilah sama-sama kita tunggu pengumuman dan penerangan rasmi daripada pihak FEM sendiri dalam masa terdekat. Terima kasih kerana menonton video ini sampai habis.